Halo, anda bersama saya di MOTOVLOG. Pagi-pagi lagi main padang ibu. So selamat hari Malaysia semua. Hari ni hari Malaysia 16 September. Kaluk sikit. Kaluk pasal apa? Nak tergencing. Kepada anda yang menonton video ni, saya doakan semoga anda dimurahi rezeki selalu dan sentiasa dikurniakan kesihatan. Kalau tanah siap belum. Enduro land ada orang. Ada kan. Tujuan ini mari kita nak makin trail ABC, itu pun tak sempat lagi. No set betul-betul officialize trail mana A, trail mana B, trail mana C. So kita dah sampai di TKC Adventure Park. Dah. Oh, belah batu saja. Salah. Tak ada tanda tray pun apa. Salah. Sampai dah. Apa tak sampai lagi? Tukar mat switch siap-siap. Tutup kamera tu, habis kencing. Hari ni lepas main lebat sikit. Kita pergi round-round dulu lah. Oh lama tak layan bro. Demam itu. Ni lega sikit. Sini ada kuda ni. Batu aja sini. MX pun ada orang. Oh, cabaran nak buat MOTOVLOG kalau outing aja ni. Kamera gear nak. Oh. Kamera gear ni kalau bawa berat. Jenuh. Bunyi motor Demel sampai ke. Awal kalau masuk tray bawa banyak-banyak kamera. Duduk dalam backpack kan. Backpack jadi berat. Kata kalau nak enjoy ride tu tak boleh. Pasal beban tu ada kat belakang anda. Anda betul-betul nak enjoy ride tu susah sikit. So biasa ya. Bawa drone lah. Bawa kamera yang compact kamera tu. Bag tu akan jadi berat kot. Anda nak enjoy trail tu, beban duduk belakang dah. So travel light. Travel light satu pilihan yang bijak. Kita berada di padang ibu. Ni track MX. Tengok track MX. Sonok sini. Tapi nak fully utilize anda kena ada motor MX.
Weh tak ada modal nak beli banyak-banyak. Kita layan-layan berpeluh-peluh aja. Bunyi kuda tadi ni. Sambil-sambil tunggu depa. Kita ride slow-slow. Peluh-peluh lah. Macam exercise off-road ni. Tapi gear kena pakai fully protector. Pasal ada risiko kalau jatuh slow-slow lah. Macam newbie ni dia. Macam kawan ni newbie. Tak bawa laju pun. Tapi kalau jatuh sakit juga. Kena ada protective gear. So sat lagi kita sambung video ni. Nak pergi buat tray. Tak tahu. Sat lagi kita tengok depa set tray kat mana. Depa tu sampai dah kot. Batu saja sini. Kalau jatuh tak ada protective gear ni. Habis. Tukar. I was late this morning, so Oh. that's why I delay. There's something over there. What? I can hear something breathing heavily. Huh? But I cannot find. Where is it? Pig. Is it horse or pig? Pig. Yeah, it should be pig. Pig ah? Should be pig. Make love ke? Huh? Make love ke? No. No make love or what? Kita ambil try trail. Wah. Masa ni Damon tak ada momentum naik pasal jalan dia singkat sangat untuk banyak bukit tu. Tapi dia pandai kontrol clutch dan brake. Reverse turun tak jatuh. Kalau kawai aku tak gigi dah. Kali pertama jatuh pasal main kelas. Tak sentiasa aware. Lepas tu enjin mati, tergolek dog. Kena batu, habis motor. Habis tak apa. Main off-road kena jatuh. Tak jatuh bukan off-road dah. So untuk testing trail ni panjat bukit, kena ambil momentum dari belakang. Kita ni jenis newbie adalah pi dengan yakin macam tu lah. Tapi tak tahu panjat ke tak. Tak dapat panjat jatuh. Dua tu ya. Jatuh. Di TKC Adventure Park ni, kami sarankan anda pakai full gear, protective gear. Pasal kawasan ni berbukit dan berbatu. Untuk keselamatan diri anda, kami sarankan pakai full gear. Lepas tu kami akan sediakan first aid kit. Andai kata ada kejadian yang tak diingini, boleh pakai first aid kit dulu sementara tunggu bantuan sampai. Dalam video ni, Damon dan Neo sedang ukur track. Mereka akan set track A untuk newbie, track B untuk intermediate dan track C untuk expert. Track ABC ni dituju kepada adventure bike. Yang mana naik enduro bike tu mungkin ABC pun terlalu senang. Pasal enduro bike diciptakan untuk terrain yang macam ni dah. So anda yang nak belajar off-road untuk kali pertama, anda boleh try track A dulu. Lepas tu slow-slow pergi ke track B dan seterusnya. Cabaran untuk set track ni, kami perlukan setiap track tu hanya guna satu laluan supaya tidak bertembung. Apa-apa pun safety first, dan checkpoint dia akan berada di TKC Adventure Park Center Point. Yang anda nampak ada satu van KTM ready to race. Van tu tak boleh race dah, motor aja. Untuk sukan off-road ni, kami sarankan sentiasa stay hydrated. So kena ada paling elok hydration pack kat belakang tu. Letak air, minum, sentiasa minum untuk kekalkan hidrasi badan anda
pasal sangat panas. Memang cuaca panas teruk. Untuk kanopi minggu depan Bos Sim akan set up satu kanopi. So untuk TKC Adventure Park ni masih dalam set up, tapi anda sudah boleh try cuba di sini pasal trail-trail dia pun dah lebih kurang siap dah. Penat balik. Hangat-hangat tai ayam. Boleh tahan berapa lama ni hobi ni. Oh, letih. Tapi kalau cukup rehat nak offload ni. Balik lah kita. Rehat dekat Enduro Land. Sini ada kawasan terbuka off-road. Maknanya tak ada obstacle apa, hanya tanah aja yang tak berturap. So anda boleh ambil feel dulu apa yang feedback dari motor anda tu. Dia berbeza berbanding dengan jalan tar ni. Oh, ini jatuh first time dengan Enduro R. Jalan tu biasa, yang penting tuan tak ada apa. Hati tergurih aja. Jatuh tak mau bagi motor jalan, main motor tak katil. Bye. Rasa kena buat exercise yang basic-basic, gain stamina dulu, baru boleh join depan. Kalau tak, kita barai depan kena tunggu. Kesian depan jadi tak enjoy ride. Tapi depan ni semua faham, kawan own pace, tak larat kawan ikut laluan yang tinggi. Ken bagus kan? Tanya ya apa? Semua jawab relax lah. Banyak boleh belajar dengan Ken. Lepas bawa kereta macam tu bahaya. Kalau laju dia kutik gigi lah. Kepada pemilik motor berkapasiti besar, kategori adventure pun boleh main try kat situ. Anda boleh pergi tempat yang ada teknikal. Kalau saya motor kan, saya dulu ambil feel, nak ambil gambar upload Instagram pun boleh. Anggap exercise hujung minggu. Perlu boleh kenal dengan motor masing-masing. See you, I don't wanna hear you tonight, I don't wanna fight you. So kepada anda yang menonton video ni, saya doakan semoga anda dimurahi rezeki selalu dan sentiasa dikurniakan kesihatan. Thanks for watching guys. See you. Stay safe everybody. I'm gonna be the one for another one. Hey you, maybe then you'll know that I was never one. I don't wanna see you, I don't wanna fear you tonight. You don't wanna know me, you just wanna make sure you're